Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada banyak chat dok mari siapa supi kata hak chat ni mai dok orang panggil gapo? Ayuha ataupun mai dok royak ngadu kepada Pak Supi, lelaki pada, perempuan pada. Lelaki dia kata Supi, nak buat balah mana Nak buat luksup ataupun nak buat orang panggil gapo ni? Maaf nah Supi nak kecek kadi menyapung sikit. Dia kata nak ketak sikit. Orang panggil gapo tu? Enjing. Kalau kecek jadi nyapung apa? Kata lesung kok orang Tino dia tu sedang longgar. Dia kata anak 2-3 orang jadi longgar dia kata. Dia kata supaya tujuan laga dah. Supaya ambil toko batu tahu dalam laga. Pleng tahu dalam laga dia kata. Tak ada nampak kata air tu gelombang langsung. Dia kata boleh anak 2-3 orang pasal dia supina. Tapi dia rasa kata dia tak sempurna dia kata. Lepas tu ada tak cara nak ukar. Hak nak buat ketak, kemah, sejak klik semula tu supaya darah-darah tu ada ke tak. Supi kata nak klik supaya darah semula tu dia payah sebab umur lagi. Nah, umur lagi. Yang kedua, orang panggil dengar kita orang Tino, orang perempuan tu beranak gapo tu dia dikena. Beranak care tu, orang beranak care tu dia dikena, dia payah sikit nah. Tapi klip ni Supi nak hajar untuk orang Tino nah. Orang Yate dia tanya. Lepas tu ada orang Tino pun tanya, tapi Supi nak nasihat kepada orang Tino. Sebab hal ni hal orang Tino. Supi nak hajar orang Tino cara buat pasal mana, nak buat belah mana. Lepas tu nak berlaku gapo sikit lagi, nak comel molek lah mana, kita dengar molek-molek. Supi nak ayak orang Tino nah hal ni nah. Mula-mula kita orang Tino tu kita kena sihat diri kita sendiri, jangan lepas tubuh ataupun jangan helak tubuh kita tu. Kopek lanjut kalau no gapo tu maaf nah kalau Supi kecek di kasar sikit, tapi Supi nak bagi ilmu hak sebenar kita. Kita kena exercise juga. Jangan helak kopek lanjut buat anak 2-3 orang ke, kopek supaya awak betik masak dok nonai jangan nah. Kita kena exercise tubuh kita ni. Ni untuk nak dia senyah orang kita ni dada kita tu terik. Nah, ataupun kita tengok dalam klip banyak-banyak klip yang demo dak buat untuk exercise nak dada kita terik tu. Nak dada kita terik, nak kopek kita terik semula tu ya ada nah. Yang kedua, orang Tino jangan helak kulit kucuk. Kena minum airnya, air kelapa gatik jari-jari sekali. Lepas tu minum atau makan buah tomato ataupun buah terung masak tu acak-acak sebab dia nak buat kulit kita terik. Lepas tu warna kulit kita tu cerah. Nah, hak tu mesti kena makan. Makan lobak. Jangan helak orang Tino kita tu jadi semelik, jadi berak payah. Sebab orang Tino bila berak payah, asal dia tu berak payah dah. Pak kalau dia pergi makan benda-benda hak buat berak payah pula tu, dia buat lubang punggung dia tu nak jadi roseh. Pas jadi tak comel. Pas jadi tugah. Yang ketiga, yang keempat, orang Tino kena bela diri dia tu sihat, cuci, bau sedap semua. Kena ingat lah orang Tino ni jadi masalah. Sebab orang Tino ni dia banding supaya bunga. Bunga ni dia comel, dia bau sedap, dia jangok, dia gapo duduk atas bunga. Baru ibu belalai, ibu gapo, ibu kumen nak masuk jak di bunga. Tapi helak duduk serabah, helak duduk serabai, helak jadi selerok kabung. Oh, jangan. Sampai di hari ni, klip ni Supi nak hajar orang Tino, saat ni Supi royak dah. Lepas pada tu, kalau kita ada suami dah, kita ada anak dah, hak ning orang Tino duk kena bimbang, takut suami gi belaki lain, gi bini lain. Suami tu kalau dia dimak dengan kita tak sempurna tu, dia mula nak berona lah. Supaya suami hak duk royak kat Supi tu, hatta chat mai pada kat Supi, royak tau Supi, supaya tahu toko batu halus dalam telaga tu. Toko batu halus tahu dalam telaga, pleng. Tak ada gapo langsung. Tak ada bunyi gapo, bunyi pleng, right. Sebab tu dia kena supaya orang Tino bak tidur, bak gapo ni dia supaya dengar kita cocok lubang hidung. Dia ketak.
Kalau jari ni pun dia masuk, dia ketak. Kalau jari ni pun dia ketak. Makna tu lubang hidung kita ni kena huruk lepas boleh. Lepas nak buat pasal mana? Orang Tino mesti kena fekam นื้อ เชิง กราน. Orang panggil bahasa Thai kata kena melatih. Orang panggil beranak ke dia bui kejap. Buatlah mana tu? Mula-mula tu dia kena duk tinggung. Tinggung bangun. Sepi nak buat aku tengok. Pasal ni nah. Dia kena buat tinggung bangun. Tinggung bangun. Tinggung bangun. Tinggung bangun. Tinggung kakan kaki tak bangun. Yang kedua, bila dia kecing keluar air. Dia keluar kecing tubek tu, dia break kup. Hati dia tak berasa nak kecing, lepas tu dia kecing semula. Jangan buat sekaligus lepas sudah. Hak tu dia buat peranak ke dia tak kejap. Orang beranak ke dia tak kejap, dia tak ada spring. Sebab tu dia hari ni orang Tino kena kecing supaya supi royak. Kecing break kup. Lepas tu dok suta tu bila dia tak berasa nak kecing dah tu, kita boleh dah tu, kita kecing tu baik semula. Baru dia gagah. Dia jadi spring. Di dalam peranak ke kita tu buat kejap. Bila kita jimak dengan suami kita tu, dia buat orak daging isi kita tu gigu. Kemaluan hak oriatel, hak tok laki kita tu buat dia tu serenak. Supi kecek capung lah, minta maaf. Tapi ni ilmu. Ni sebagai ilmu. Sebab dia hari ni kena buat pasal supi royak. Yang ketiga, kita kena buat tubuh kita sihat dah saat ni, exercise dah. Lepas tu berlatih kecing saat ni tu. Lah yang ketiga, kita kena makan benda-benda awak sihat. Seperti tomato kena makan, air kelapa kena makan. Lepas tu air apa tu? Air halia rebuh pun kena minum. Sebab apa? Air halia rebuh buat kita angin, orak darah kita angin, kita keluar molek. Orang Tino dia kemur perut, habis harum, habis feeling. Habis perasaan nak jimak. Dia buah-buah habis perasaan nak jimak, betul laki minta nak jimak tu, dia bui dengan tak ada sungguh hati, tak ada sepenuh hati mana, dia jadi tak sungguh belaka. Orang tu orang nak jadi puas kita. Tak say kita puas kita tu buku tu dah, tu dah. Lepas tu ada lagi, satu lagi, kalau misalnya tu peranak ke kita jadi longgar, peranak ke kita jadi tak sempurna, ni Supi nak tunjuk tengok kata kita ambil pupuk repair. Ni Supi nak gali tengok ni lah, pupuk repair. Hak ni dia besar sikit ni. Gali nah. Ni pupuk repair ni. Ni Supi nak tengok soheh daun dia pupuk repair. Duk dalam kebun getah bunga dia ada. Nak meh-meh dengan temucuk juga lah. Tapi daun dia seperti daun buluh. Tapi bukan upuk buluh ni, dia panggil upuk repair ni pasal ni nah. Tengok soheh. Sepahong pasal ni. Sepahong ni lah, sepahong. Sepudu sepahong ni. Kita pergi rebuh dengan air 2 liter. Lepas tu minum pagi petang. InsyaAllah nah. Peranak kita nak sehat, nak jadi tak longgar. Lepas tu nak jadi tak kering. Tak longgar, tak kering. Lepas tu hak blender jadi kering. Jadi sehat, jadi molek, jadi bom molek. Nah, sebab tu dah hari ni kita kena bela peranak kita sehat badan. Dia kita jimak tak sempurna, dia jadi keleheng dalam keluarga. Lepas tu tok laki mula nak jadi buana. Jadi apa? Nak bini sore lagi, kita tak say kalau orang tok laki nak bini sore lagi. Kita royak tak ada ke apa, ya ada lah sehat kita tak say dia bui dia tu nah. Kalau ada tak ada, kalau ada pun kita tak sebab orang Tino dia tak jong orang atas tok laki dia pergi bini sore lagi. Sebab apa? Sebab dia duk gambar kata bila jimak dengan dia pasal ni, jimak dengan orang Tino sore lagi pun pasal ni juga. Dia tak jong dia. Dia tak benar dia. Sebab tu kita nak buat lah no, tok laki kita sempurna. Dia tak berasa nak pergi bini lain. Tu Supi nak ayak aku siap sulit tu. Nak buat lah no, tok laki serenak dengan kita sore. Boleh tak berasa nak pergi jimak dengan orang lain. Jimak dengan kita dengan serenak, dengan sedap, dengan puas hati. Kakah jimak ialah kemaluan.
ataupun orang panggil ke apa? Syahwat. Kita kena buat wi syahwat kita cuci, wi sehat, wi comel, wi molek. Tu baru kena. Klip ni supaya nak ajar untuk retina. Ni. Ambil ya repair ni rebus. Minum dengan air 2 kali sehari insya-Allah nah. Sabit tu jangan malu. Ha ilmu jangan malu. Bo malu hak berlalu belakang tu nyanyi orang yang tinggal kita ya dibujang. Ya payah kalau lah. Ya susah kalau lah nak ukar masalah belakang. Sabit di hari ni sebelum nak berlaku tu kita buat wi tubuh kita tu wi sempurna, wi sehat dulu. Insya-Allah nah. Ni nah pupuk repair ada belah serata tepat dalam kebun getah insya-Allah. Insya-Allah ada nah. Ambil sepahong ni basuh cuci. Kita rebus boleh selalu tak ada kena jemur kering insya-Allah nah. Sabit tu klip ni pakat chair belaka supaya nak wi pakat bagi ilmu belaka. Wi sempurna. Lepas tu pia tak sahih lagi chat tanya. Boleh supaya jawab wi jadi sahih sekali lagi nah. InsyaAllah nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.